Assalamualaikum dan salam sejahtera. Di Petik Suri Tangkai Berduri, Umai Kesini Persembah Diri. Terus bersama saya Mawahid dalam 15 Minit MMTV edisi 6 Mac 2025. Kita ke berita utama. Mahkamah Wilayah Naratiwak Thailand hari ini melepas dan membebaskan penyanyi lagu Be Soba Be, Wan Nur Syahida Azlin Wan Ismail 30 tahun atau Eda Azrin daripada tuduhan memiliki 6,059 biji pil Yaba pada November tahun lalu. Selain Eda Azrin, suaminya Muhammad Effendi Ahmad, 35 tahun dan empat lagi rakan mereka iaitu Muhammad Alif Deraman, 33 tahun, Nur Aida Mahmat, 33 tahun, Erdika Muhammad Nur, 33 tahun serta Zuhaira Nasrin, 26 tahun yang berdepan tuduhan sama turut dibebaskan. Bagi pertuduhan mengambil dadah, semua tertuduh dikenakan dihukum penjara 6 bulan dan denda RM526 selepas mereka mengaku bersalah atas pertuduhan tersebut. Kesemua tertuduh tidak perlu membayar denda tersebut kerana sudah selesai menjalani tempoh pemenjaraan selama lebih 4 bulan dan berkelakuan baik sepanjang tempoh tahanan reman. Sementara itu, Erdika dan Zuhaira turut didenda dengan jumlah yang sama selepas mereka sebelum ini mengaku bersalah atas dua pertuduhan memasuki Thailand secara haram dan tiada dokumen perjalanan atau pasport sah untuk berada di negara ini. Menteri Perpaduan Negara Dato' Aaron Agodaga meminta tindakan tegas diambil terhadap beberapa individu termasuk pendakwah kontroversi Zamri Vinoth kerana menyebarkan kenyataan berbentuk provokasi dan mempersendakan agama lain di media sosial. Selain Zamri, individu lain yang disebut oleh menteri itu ialah Vijayan Savarinathan, Saravanan Sanmugam dan seorang pengguna TikTok yang menggunakan nama Crime Man. Keempat-empat mereka memuat naik video menghina agama lain susulan kontroversi yang tercetus membabitkan ketiga-tiga penyampai radio era FM yang mempersendakan ritual kabadi ketika sambutan Taifusa. Zamri dalam hantaran di Facebook berkata ramai pengandut Hindu sendiri menyebut veil-veil sambil menari seperti dirasuk dan mabuk tetapi ia tidak dianggap menghina. Manakala Vijayan, Saravana dan Krimen pula memuat naik video yang menghina Islam dan umat Islam. Proses bedah siasat terhadap mayat seorang pegawai tribunal rayuan kastam yang ditemukan dalam keadaan leher dan kakinya terikat menggunakan pengikat kabel di Pejabat Pembandaraan Kementerian Kewangan di Putrajaya semalam belum selesai. Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Rosdi Muhammad Isa berkata setakat ini kes tersebut di, masih diklasifikasikan sebagai mati mengejut SDR sementara pihak forensik menjalankan siasatan lanjut. Semalam Rosdi berkata pihaknya menerima laporan berhubung kejadian itu melalui panggilan kecemasan MERS 999 pada pukul 10.56 pagi sebelum sepasukan polis dari ibu pejabat polis daerah IPD Putrajaya digerakkan ke lokasi kejadian. Mayat lelaki berusia 45 tahun itu yang bertugas di Jabatan Peguam Negara AGC sebelum ditempatkan sebagai pegawai tribunal kastam dijumpai dalam keadaan terbaring di atas lantai dengan leher dan kaki terjerut kabel tie. Mayat pegawai itu dihantar ke Jabatan Forensik dan Patologi Hospital Putrajaya untuk dibedah siasat. UMNO hari ini mengeluarkan kenyataan yang menegaskan bahawa parti itu tidak mempunyai sebarang kaitan dengan penemuan wang tunai berjumlah 170 juta ringgit dalam pelbagai mata wang serta jongkong emas yang dikaitkan dengan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Setiausaha Agong AMNO Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki berkata AMNO memandang serius sebarang cubaan untuk menggaitkan parti itu dengan siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM yang melibatkan penemuan sejumlah besar wang tunai dan jongkong emas di rumah individu tertentu. Tambah beliau AMNO berpendirian bahawa SPRM harus diberikan wang untuk menjalankan siasatan secara telus, bebas dan adil tanpa sebarang gangguan. Sebelum ini, SPRM mengesahkan Ismail Sabri adalah suspek dalam kes tersebut dan kini fokus siasatan tertumpu kepada perbelanjaan dan perolehan dana bagi tujuan promosi serta publisiti ahli Parlimen Bera itu semasa merajui negara. Apa yang ada dengan media mulia sedang berhad? Di media mulia kami memanfaatkan berita-berita terkini tepat dan sensasi menerusi Kutusan Malaysia dan juga Kosmo. Berita-berita berkenaan isu semasa, politik, hiburan, sukan, laporan khas. Berbagai segmen seperti program diskusi, jalan bual, bucana. Korang yang dipaparkan berkonsepkan pemikiran baharu mm -hmm. dan suara kontemporasi. Boleh perkembangan berita semasa melalui laman web dan juga platform media sosial kami, Kutusan Online dan Kosmo Online. Kita kembali lagi. Suranjaya Pelan Raya SPR akan mengadakan mesyuarat khas bagi urusan pelan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Air Kuning Perak esok susulan kekosongan luar jangka kerusi berkenaan. Mesyuarat yang akan bermula pada jam 10 pagi dan bakal menetapkan tarikh penting bagi segala urusan proses PRK seperti hari penamaan calon, tarikh mengundi awal dan hari pengundian susulan kematian penyandangnya Isham Syarudin pada 22 Februari lalu. PRK Don Air Kuning diadakan susulan kematian wakil rakyat kawasan itu, Allahyarham Isyam Syahrudin, 59 tahun, yang juga ketua UMNO bahagian Tapah, susulan serangan jantung ketika menyertai kejohanan bola sepak persahabatan di Pulau Pinang. Untuk rekod pada PRU15 lalu, Isya mewakili Barisan Nasional BN menang dengan majoriti 2,213 undi dengan jumlah keseluruhan 9,088 bilangan undi dalam pertembungan lima penjuru mendalui calon PH 6,875, BN 6,812, Parti Pejuang Tanah Air 105 dan Parti Sosialis Malaysia 586. Pelakon Bigo memaklumkan dia tidak akan menceraikan isterinya aktris Linda Hashim pada sebutan kes cerai mereka di Mahkamah Rendah Syariah Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur pagi tadi. Bigo atau Muhammad Azrul Nizam Abdullah 45 tahun berkata sebolehnya dia mahu berbincang dengan Linda terlebih dahulu kerana masih mahu menyelamatkan rumah tangga mereka ujarnya dia sudah lama tidak berkomunikasi dengan Linda kerana duduk berasingan sejak 5 bulan lalu dan berharap isterinya itu boleh pulang ke rumah supaya kemelut rumah tangga mereka dapat diselesaikan. Dalam pada itu, Linda mengakui nekat untuk berpisah dengan suaminya Bigo meskipun tahu aktor tersebut enggan melafazkan penceraian. Menurut Linda atau nama sebenarnya Nur Hazlinda Hashim, hatinya sudah membulat tekat untuk meneruskan penceraian itu dan berharap segala urusan pada pagi tadi dipermudahkan. Sementara itu, Hakim Mahkamah Wan Muhammad Najib Wan Hamad memutuskan kes permohonan cerai pasangan itu akan diteruskan dengan pelantikan jawatan kuasa pendamai JKP pada 23 April depan. Berita dunia. Seorang lelaki di Thailand mengalami mimpi ngeri apabila menemui seekor ular berbisa di dalam sepotong aiskrim yang dibelinya. Kejadian itu berlaku di wilayah Ratchaburi sebelum dikongsikan di laman Facebook baru-baru ini. Lelaki yang tidak mendedahkan namanya itu berkata dia membeli sepotong aiskrim berperisa kacang hitam di sebuah kedai berdekatan. Pada awalnya, dia tidak menyangka objek disangka kacang hitam itu adalah seekor ular berbisa. Hantaran tersebut tular di media sosial malah ada beberapa netizen berasa kasihan dan terhibur dengan perkongsian lelaki itu. Sebilangan netizen menjelaskan ular itu adalah ular pokok emas yang biasanya ditemui di Thailand serta beberapa buah negara yang lain. Satu rakaman video telah memaparkan kegih kegigihan seorang lelaki menyelamatkan seekor lembu yang terperangkap di dalam sebuah longkang kotor. Video yang dikongsikan di laman Instagram oleh pengguna bernama Vira Singam dipercayai berlaku di India. Klip itu mewaparkan Vira dibantu oleh beberapa orang cuba menarik lembu yang bergelut untuk keluar dari longkang yang dalam dan sempit itu. Pada mulanya mereka mencuba untuk mengangkat haiwan itu dengan tali yang diikat pada lehernya namun tidak berjaya. Tetapi akhirnya haiwan tersebut dapat dikeluarkan dari longkang selepas mencubanya beberapa kali. Video itu menjadi itulah manakala netizen menganggap Wira sebagai Wira Kehidupan Sebenar. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Berita ekonomi, ringgit menunjukkan tren pengukuhan dan berpotensi dijangka mengukuh sehingga paras RM4.20 berbanding dolar Amerika Syarikat dalam beberapa bulan akan datang. Penganalisis ekonomi Profesor Dr Barjoya Bardai berkata, ringgit semakin stabil berbanding mata wang serantau seperti yen, rupiah dan peso. Berdasarkan unjuran antarabangsa, ringgit dijangka mencapai RM4.20 manakala agensi penarafan Fitch meramalkan potensi mencecah RM4. Namun ketidaktentuan global masih mempengaruhi turun naik nilai ringgit yang kini sekitar RM4.40. Kejatuhan dolar Amerika Syarikat turut menyokong pengukuhan ringgit dipengaruhi tindakan Kanada mengenakan tarif import terhadap Amerika Syarikat. Keputusan Washington mengekalkan tarif ke atas Kanada, Mexico dan China memberi tekanan kepada dolar sekaligus mengukuhkan ringgit. Sekiranya keadaan ini berterusan ringgit dijangka terus mengukuh dengan prospek mencecah bawah 4.20 dalam tempoh terdekat. Namun faktor luaran masih perlu diperhatikan kerana sentimen pasaran global boleh mempengaruhi arah aliran mata wang tempatan. Kerajaan perlu memperkenalkan insentif tambahan bagi membantu golongan B40 meningkatkan simpanan persaraan tanpa bergantung kepada pengeluaran awal Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP. Pensyarah Kanan Sekolah Ekonomi dan Perniagaan Universiti Putra Malaysia UPM, Dr. Ainatul Akilah Kamarudin berkata keputusan kerajaan mengekalkan akaun satu sebagai simpanan hari tua adalah langkah yang wajar bagi memastikan pencarum tidak berdepan masalah kewangan selepas bersara. Beliau berkata kerajaan boleh menawarkan insentif atau program subsidi yang menggalakkan golongan B40 untuk menabung di dalam akaun persaraan tambahan seperti skim persaraan persendirian PRS. Kemarin utusan Malaysia melaporkan bahawa kerajaan tidak bercadang membenarkan pengeluaran akaun 1 KWSP kerana ia bertujuan untuk simpanan hari tua. Bagaimanapun, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata kerajaan mempertimbangkan pengecualian bagi kes tertentu seperti keuzuran. Berita sukan. Beregu lelaki negara Aaron Chia Soh Wu Yi menerima kejutan apabila tersingkir seawal pusingan pertama pada kejohanan badminton Allianz Master di Perancis. Pada perlawanan di Palace Sports malam tadi, bekas juara juara dunia itu tewas mengejut 18 21 8 .21 kepada berguru muda, muda China Sun Wenjun, Zhu Yijun. Turun selaku pilihan kedua kejohanan, aksi mereka dilihat di bawah prestasi sebenar apabila tewas dalam tempoh kurang 30 minit. Kekalan ini menjadi tamparan buat pasangan nombor 5 dunia itu menjelang All England di Birmingham dari 11 hingga 16 Mac ini. Kejohanan ini juga merupakan yang pertama bagi mereka sejak Indonesia Master pada Januari lalu di mana mereka mara ke separuh akhir turut mengalami nasib sama adalah satu lagi bergu lelaki negara Man Wei Chong T. Kai Wood yang tersingkir di pusingan pertama selepas tewas 16-21-14-21 kepada gandingan Korea Selatan Kim Won Ho Seo Sung Jae. Pemain gantian Liverpool, Harvey Elliott menjaringkan gol kemenangan di akhir permainan untuk mengatasi Paris Saint-Germain 1-0 dalam aksi pertama pusingan 16 akhir Liga Juara-Juara Eropah UEFA di Park des Princes awal pagi tadi. Elliot memastikan kemenangan buat skuad kendalan Arne Slot pada minit ke-87 hasil penyerang gantian Darwin Nunes. PSG dilihat lebih mendominasi permainan dan berjaya mencipta beberapa peluang keemasan namun dinafikan oleh penjaga gol The Reds, Allison. Sementara itu, Allison berkata perlawanan awal pagi tadi adalah persembahan terbaik dalam sepanjang kariernya setakat ini. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Jumaat 7 Mac 2025. Jangan lupa dapatkan akal waktu sama dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya Umar Wahid. Assalamualaikum dan selamat berbuka puasa. Ooh. <music>